Siapa tu? Suaranya perlahan Saya merenung ke depan Saya terpandangkan benda putih Yang berjalan terhincut-hincut di depan datuk dan saya Kerana bulan diliputi awan tebal Dan cahaya dari andang datuk Tidak menyala dengan baiknya Saya tidak dapat melihat dengan jelas benda tersebut Barangkali ada orang nak lalu Datuk bersuara tenang Saya juga sependapat dengan Datuk Suara borong hantu dan jampuk bertambah galak Salakan anjing bertalu-talu Sayup-sayup dan memanjang pula Bagaikan orang menangis di malam nan sepi Benda putih terus menghampiri kami Bila Datuk mahu menegurnya Benda putih tersebut pun hilang Entah ke mana dia menghilang Saya tidak dapat memastikan apakah dia masuk ke dalam hutan pokok pisang di kanan Atau masuk ke dalam luka di kiri jalan Benda putih itu menjelma di depan kami lagi Bukannya manusia Datuk bisik ke telinga saya Serentak dengan itu Dia memadamkan api daun kelapa ke tepi. Biarkan dia lalu, perintah Datuk. Saya patuh dengan arahan Datuk. Kami berdiri di sebalik pokok getah besar. Benda putih itu melintas di depan kami. Saya tidak dapat melihat bentuk mukanya. Apa yang saya lihat pada benda putih itu berjalan tanpa kaki, tidak mempunyai kepala, berjalan menuju ke kawasan tanah perkuburan. Saya dan Datuk melihat Anjang Dolah datang membawa cangkul. Apa ni tu? Tanya saya kepada Datuk. Kau diam. Kau ikut uh, apa yang aku nak buat. Baik tu, saya menulis ke kiri dan ke kanan. Datuk melangkah ke jalan tanah merah. Dia menarik tangan saya mengikuti langkah Anjang Dolah menuju ke kawasan tanah perkuburan. Saya menurut saja. Dua tiga kali saya tersungkur kerana tersepak batu-batu nisan. Datuk berhenti. Saya mendongak ke langit. Awan tebal sudah berlalu dari sisi bulan. Dengan pertolongan sinar bulan 16, kami dapat lihat apa yang dilakukan oleh Anjang Dolah. Dia sedang menyangkul sebuah kubur di tanah perkuburan itu. Benda putih itu duduk dekat dengan batu nisan. Anjang dolah dapat menyelesaikan semua tugas-tugas dalam masa kurang lebih 45 minit. Seluruh badannya dibasahi peluh, nampak berminyak-minyak ditampar sinar bulan 16. Dia duduk di pangkal pokok cepedak. Kemudian dia berkata kepada kawannya yang putih Yang nampak putih itu Benda putih tanpa kaki Dan kepala itu bagaikan berawang-awangan Bergerak dan berhenti Di depan anjang dola Hei sahabatku Tunggu di sini Biarkan aku mengambil kain kapan dan rambut perempuan ini Kemudian kau bawa barang-barang itu pulang ke rumah Dan kau tunggu aku di sana Aku, aku tidak aku boleh balik bersama, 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 bersama Kerana banyak kerja yang mahu aku selesaikan Itulah yang dicakapkan oleh Anjangdolah kepada sahabat yang putih itu Anjangdolah terjun ke dalam kubur Dia mengambil kain kapan orang mati beranak dan rambut itu Lama juga Anjang Dolah berada di dalam lubang kubur. Benda putih tanpa kepala dan kaki itu berlegar-legar di tepi kubur. Kadang-kadang dia nampak bagaikan duduk di akar pokok cempedak. Suara burung hantu pun kian gamat. Suara jampuk bersahut-sahutan. Lolong anjing tingkah meningkah. Suara dahan kayu berlagak sesama sendiri juga kedengaran. Dirempuh angin malam rang ting tua dan daun tua gugur ke bumi. Saya bagaikan terdengar orang berjalan di belakang. Bila ditoleh, tidak ada apa-apa. Saya bagaikan terdengar burung-burung terbang di atas kepala. Bila diperhatikan, tidak ada apa-apa juga. Bulu bentengkok saya berdiri tegak. Macam-macam perkara aneh saya rasakan. Saya rapat pada datuk yang duduk tenang mulutnya membaca sesuatu. Saya sendiri tak tahu apa yang dibaca olehnya. Kau ingat, tidak ada benda yang berkuasa di dunia ini selain daripada Allah yang Maha Besar dan tiada manusia yang boleh melawan kekuasaannya. Ingat, Allah yang Maha Besar, datuk beritahu saya bila dilihatnya saya menggeletar sendirian. Kau lihat, kau lihat di depan. Datuk menajamkan mulutnya ke arah kubur yang digali oleh Anjang Dola. Saya pun merenung ke depan. Saya lihat benda putih tanpa kepala dan kaki itu terjun ke dalam kubur. Saya terdengar bunyi suara Anjang Dullah dalam kubur. tanah kubur berterbangan ke udara Serentak dengan itu juga saya dengar Suara mengaum Seperti suara harimau Dari dalam kubur Suara jeritan Anjang Dola beransur lemah Tanpa dapat ditahan Datuk meluru ke tanah perkuburan Datuk mahu menolong Anjang Dola Dia mengambil sepotong kayu Lalu memukul Benda putih yang keluar dari lubang kubur Setiap kali Datuk memukulnya Benda itu tidak melawan Malah dia mengelak Akhirnya raib dari kawasan perkuburan Datuk memanggil saya Waktu saya mahu sampai dekat Datuk Saya rasa pangkas seluar saya basah Sesungguhnya saya tidak sedar Waktu bila saya terkencing dalam seluar Datuk suruh saya membakar andang daun kelapa Saya patuh dengan cakapnya bila andang daun kelapa sudah terbakar, kawasan sekitar tanah kubur yang digali oleh Anjang dulah terang. Kau lihat, Datuk menuding jari kelingkingnya ke dalam lubang kubur. Lubang kubur pun saya jenguk. Anjang dulah terbaring di dalamnya. Seluruh mukanya berdarah, di sebelahnya terdapat mayat seorang perempuan. Kepalanya sudah terpisah dengan badan. Kain kapannya sudah koyak dan berdarah. Perbuatan yang dikutuk oleh Allah, perbuatan sesat yang terpisah dari ajaran agama. Cuma orang yang tidak beriman dan tidak percayakan Allah sahaja yang berani membuat kerja sial ni. Datuk merungut panjang. Saya merunung muka Datuk. Wajahnya penuh kekesalan. Memang di luar dugaan Datuk bahawa pawang anjang dolah membuat kerja yang tidak direlakan oleh agama Islam. Apa yang patut kita buat sekarang tu? Saya menyoal Datuk. Lama juga Datuk termenung di situ. Saya tidak tahu apa yang difikirkan oleh Datuk pada masa itu. Maka Datuk pun bersuara. Sebagai orang Islam, Anjang Dolah tidak boleh dibiarkan begini. Dia harus dimandikan di kapan dan dikebumikan serta dibacakan talqin. Siapa yang mahu menguruskan semua ini? Saya tanya lagi. Siapa lagi? Kitalah yang mesti menyelesaikannya. Datuk bersuara. Dia membuat kerja yang salah. Biarkan dia di situ. Saya membantah. Datuk senyum. Suara borong hantu dan jampuk terus bersahut-sahutan. Tapi suara an salakan anjing sudah tidak ada lagi. Bunyi dahan jatuh. Masih-masih kedengaran. Kau silap, Tamar. Kita tahu dia memang beragama Islam. Soal dia membuat kerja yang tidak baik itu soal dia dengan Allah. Datuk memberitahu saya. Datuk membuat keputusan yang tepat. Dia mahu memberitahu kepada seluruh penduduk tentang peristiwa yang menimpa diri Anjang Dula. Dia mahu menghebahkan hal itu ke seluruh kampung. Datuk juga mengharap pada sesiapa yang mengambil ilmu salah atau berguru dengan Anjang Dula supaya bertaubat dan membuangkan semua ilmu itu dan kembali ke jalan Allah. Saya merenung ke dalam kubur kembali. Saya lihat mayat perempuan mati beranak itu masih berdarah. Saya kira perempuan itu tentu sahaja baru dikebumikan. Hal ini saya tanyakan kepada Datuk. Agaknya dia mati semalam. Kata Datuk. Dia menarik tangan saya keluar dari kawasan perkuburan. Kami berpatah balik menuju ke kampung. Bila sampai di kampung nanti, Datuk mahu melaporkan perkara itu kepada penghulu. Kami kembali meredah tanah sawah yang luas terbentang. Kali ini saya tidak mahu berjauhan dengan Datuk. Datuk tahu perasaan hati saya. Dia menyuruh saya memegang pinggang seluarnya. Sebaik saja kami sampai di gigi kampung, saya dan Datuk terserempak dengan Imam Hamid. Dia agak terkejut bila kami nyatakan yang kami baru saja kembali Soal dari tanah perkuburan. Apa halnya? Tanya Imam Hamid. Panjang ceritanya. Dan Pak Imam ni dari mana? Soal Datuk. Imam Hamid terdiam. Kemudian dia memberitahu kami bahawa dia juga mahu pergi ke tanah perkuburan itu. <coughs> Apa sebabnya? Datuk mengemukakan soalan. Imam Hamid diam sejenak. Anak aku Sapinah mati beranak. Dah dikebumikan pun pagi semalam. Oh, kami tak tahu. Jawab Datuk. Silap aku. Aku mahu kebumikan dia dengan cepat. Tiba-tiba malam ni hatiku teringatkan dia. Aku bimbang kuburnya dikorek orang. Kau sendiri tahulah sekarang kubur perempuan mati beranak suka sangat tinggali orang terang Imam Hamid. Mendengar cakap Imam Hamid itu wajah Datuk segera berubah. Dia mula ragu dengan apa yang dituturkan oleh Imam Hamid. Jauh dalam hati Datuk timbul satu pertanyaan. Apakah Imam Hamid bersebahat dengan anjang lolah dalam perkara ini? Datuk terus menepuk bahu Imam Hamid dan mengajak dia pulang. Imam Hamid nampak keberatan. Datuk terus memujuk. Ada sesuatu yang mahu disoal oleh Datuk pada Imam Hamid. Kalaulah Imam Hamid membuat kerja terlarang, dia mahu memujuknya supaya kembali ke jalan Allah. Ke rumah saya saja malam ni. Ada hal yang saya mahu tanya Pak Imam. Kata Datuk mendengar cakap itu muka imam hamid berubah menjadi pucat